Kepada anda semua, jangan lupa saksikan video saya lepas ni. Saya akan buat video tempat makan ko, tempat beli ko. Lepas tu macam-macam lah lagi. Tak penting sekali, sila tengok video saya. Subscribe, like dan share. Kepada anda semua, kepada anda semua boleh saksikan video saya lepas ni. Lepas ni saya akan buat video hak mana saya pergi. Macam contohnya macam pergi kat market ke, pergi kat macam city family ke, macam-macam lah.